别的。Yo, tutup balik ni. Dah tutup. Tolak, tolak. Eh, adik. Adik sana, wait. Tengok depan je. Pusing, tunjuk depan je. Ada lampu. Tolak, eh, tolak, tolak. Lagi? Belakangnya tujuh belakang. Wow. Boleh jalan lah. Tarik, tarik, tarik. Mami tengok. Set. Kena tarik belakang lah. Masa boleh jalan lah. Okey, itu belakangnya. Belakang. Tunjuk belakang. Tarik. Atas, atas. Belakang belum. Picit kursi ya. Okey. Tekan bas, tekan bas. Tekan. Ha. Ini. Ha. Ha. Wait, wait. Okay, tekan, tekan bas tu. Okay. Kenapa dia? Ha. Okay, tarik, tarik, kasih jalan.